kita nak teruskan dengan implikasi okey so implikasi kamu berada di muka surat 63 Okay, so implikasi. Apakah yang dimaksudkan dengan implikasi? So, standard pembelajarannya adalah membina pernyataan dalam bentuk implikasi jika P maka Q satu jenis. Okay, so P jika dan hanya jika Q. So, jenis yang kedua. So, implikasi kamu ada dua bentuk ataupun dua jenis. Okay, so kita nak tengok implikasi yang pertama. Okay, so implikasi yang pertama jika P maka Q. Okey, pernyataan jika P maka Q dikenali sebagai implikasi dengan keadaan P kamu ini adalah antejadian. Okey, ataupun sebelum ini bahasa Inggeris namanya adalah antecedent. So, Okey, cuma untuk Q dikenali sebagai akibat ataupun sebelum ini bahasa Inggerisnya disebut sebagai consequent. Ah so P ini sebenarnya antejadian ataupun akibat sebab Okey, so Q kamu ini adalah akibat. So sebab dan juga akibat. Ha, macam itulah lebih kurang. Tapi dia menggunakan bukan sebab, sebaliknya antijadian. Okey. So ini adalah jenis yang pertama atau pembentuk yang pertama implikasi. So bentuk yang kedua implikasi P jika dan hanya jika Q. Ah, ha, kalau sebelum ni kamu ada if and then. Okey. Jika P maka Q. So, if and then. So, kali ni kamu ada jika dan hanya jika. If and only if. Okay, ha, so jika dan hanya jika. So, P, so P ni samalah. P kamu ni masih lagi antejadian. So, Q kamu ni masih lagi akibat. Cuma apabila implikasi kamu diberi dalam bentuk yang kedua, dia boleh menghasilkan dua implikasi. Okey, so kalau soalan kamu diberi implikasi bentuk yang kedua, seharusnya dia boleh ditulis sebagai bentuk yang pertama. Okey, dan juga terbalik daripada bentuk yang pertama. Tak apa kita nak tengok apakah yang dimasukkan dengan terbalik dekat situ. Okey. So, ah ini adalah contoh uh, muka surat uh, 64 Okay, so kamu boleh tengok sendiri daripada contoh 8 sehingga contoh 11 apakah yang dimasukkan dengan implikasi. Okay, cikgu takkan sentuh untuk yang itu. So kita nak pergi kepada implikasi iaitu akas, songsangan dan kontrapositif. So apa benda beza di antara uh, akas, songsangan dan juga kontrapositif. Okay, so standard pembelajarannya adalah membina dan membandingkan nilai kebenaran akas, songsangan dan kontrapositif bagi suatu implikasi. Okey, so kamu kena tahu beza eh? apabila disebut dengan pernyataan. So kamu tahulah pernyataan kamu itu adalah implikasi lah, bentuk implikasi jika P maka Q. So apabila kita sebut tentang akas, inilah bermaksud keterbalikan ataupun bahasa Inggerisnya sebelum ini dikenali sebagai converse. Okay. So, kalaulah penyataan kamu jika P maka Q, akas bermaksud uh, keterbalikan. Jika Q maka P. Okay. So, apabila disebut tentang song sangan, song sangan itu adalah penafian daripada pernyataan. Nah, uh, so, dia macam tu pula. Okay. Sebab ada simbol tilda dekat sini. Song sangan adalah Penafian daripada pernyataan. Okey, manakala untuk yang terakhir, kontrapositif. Kontrapositif adalah penafian daripada akas. Okey, so cikgu harap kamu boleh beza di antara keempat-empatnya. So, nak bagi nampak dengan lebih jelas, kita tengok contoh lah. Okey, so kalau ikutkan kamu punya pernyataan, jika... So ada perkataan jika kat sini. So jika Ali seorang pengawas, so inilah kamu punya P, maka Ali seorang yang berdisiplin. Okay, so pernyataan kamu jika Ali seorang pengawas, maka Ali seorang yang berdisiplin. So akas dia adalah keterbalikan dia. Jika Ali seorang yang berdisiplin telah letak di depan sebab Q kamu telah dibawa ke depan, Okey, so jika Ali seorang yang berdisiplin, maka Ali seorang pengawas. So P kamu yang asalnya duduk di depan telah dibawa ke belakang. Dia bertukar tempat. Okey, so akas dia datang daripada penyataan yang diterbalikkan. Okey, so kita tengok kepada songsangan. Songsangan seharusnya dia adalah penafian kepada pernyataan sebab ada simbol tilda. So kalau asalnya pernyataan kamu jika Ali seorang pengawas, so penafian dia pastinya jika Ali bukan seorang pengawas. Okay, maka Ali seorang yang tidak berdisiplin. Nah, ada ada penafian dekat sini. Bukan dan juga tidak. Okey, ada penafian dekat situ. Okey, itulah yang dimasukkan dengan tilda P dan juga tilda Q dekat sini dan yang terakhir kontrapositif. Kontrapositif bermaksud ianya adalah penafian kepada akas. Okey, so jika akas kamu jika Ali seorang yang berdisiplin, so dia dah menjadi jika Ali seorang yang tidak berdisiplin. Okey, maka Ali seorang pengawas so dia dah jadi, maka Ali Bukan seorang pengawas. Okey, so cikgu harap kamu boleh uh, membezakan di antara akas, song-sangan, mahukun, kontrapositif. So, uh, bila diminta kepada kamu nyatakan akas bagi pernyataan berikut, nyatakan song-sangan daripada pernyataan berikut, nyatakan kontrapositif daripada pernyataan yang berikut. So, kamu boleh keluarkan apakah jawapan dia. Okay, so kena hafal lah benda ni. Tengah uh, uh, juga hafal lah. Okay, cukup hafal. Uh, dia sebenarnya tak adalah mengelirukan sangat. Okay, so ini adalah praktis kendiri 3.1E muka surat 69. Okay, so kamu bolehlah cuba buat sendiri. Okay. So, kita nak teruskan dengan yang terakhir untuk hari ini iaitu penyangkal. So, penyangkal adalah uh, sub, sub-topik sub topik untuk uh, pernyataan. Okey, uh, so yang terakhir lah. Okey, so apakah standard pembelajaran menentukan contoh penyangkal untuk menafikan kebenaran pernyataan tertentu? tertentu sampai dah nak tersilap lah Okey, sampai dah nak tersasul. Okey, so penyangkal kamu berada di muka surat 69. Okey. So mungkin dengar penyangkal uh, macam macam dia nak Uh, ke arah menyangkal, menafikan. Okey. So kita nak tengok kita nak tengok terus kepada contoh supaya kamu boleh faham apakah yang dimaksudkan dengan penyangkal. Okey, contoh semua nombor perdana ialah nombor genap. Okey, semua nombor perdana ialah nombor genap. Okey, so kamu ada penyataan dekat situ. Okey, cuma penyataan kamu adalah benar atau palsu, kita nak tengoklah. Okey, uh, so kalau ikutkan ini bukan dikategorikan sebagai bukan penyataan. Okey, kerana bukan penyataan, cikgu dah kata, kita review tadi balik, bukan penyataan seharusnya ianya adalah ayat suruh. Okey, ianya adalah ayat tanya dan ianya ayat, ialah Uh, mengandungi pemboleh ubah ataupun huruf. So, tiga-tiga bukan pernyataan itu tidak ada di dalam ini. So, seharusnya ini adalah pernyataan. Okay. So, semua nombor perdana ialah nombor genap. So, kita tengok sikit apakah nombor perdana. Okey so 2 adalah nombor perdana betul 3 adalah nombor perdana okey so macam mana kamu nak kenal nombor perdana ni sebenarnya okey nombor perdana ni memang sinonim dengan matematik okey so resepi dia ataupun uh, kata ciri-ciri dia mudah aja sebenarnya uh, nombor perdana ianya adalah angka 1 yang didarabkan dengan diri dia sendiri menghasilkan diri dia Okey, maksud cikgu 1 darab 2 dia jadi 2. 1 darab 3 dia jadi 3. 1 darab 5 dia jadi 5. 1 darab 7 dia jadi 7. Okey, kalau kamu tengok 9 tiada sebab kamu tengok pattern dia 2 3 5 7 seharusnya adalah 9 barulah 11. Okey, 9 kenapa tiada? mudah walaupun ada satu darab sembilan menghasilkan diri dia sembilan tetapi dia ada hasil lain iaitu tiga darab tiga menjadikan dirinya sembilan. Okey, bermaksud 9 bukanlah nombor perdana. Okey, kerana dia ada hasil darab lain, nombor yang lain selain 1 darab dengan diri dia, menghasilkan diri dia. So 9 terkeluar daripada angka um, kata pola ataupun nombor perdana lah ciri-ciri nombor perdana. So 11, 13 adalah nombor uh, perdana, 15 bukan nombor perdana kerana 15 dia ada 1 darab 15 lulus tetapi dia ada 3 darab 5 iaitu 15 Okay, ha, so ini adalah contoh-contoh uh, contoh nombor perdana so kalau kamu tengok dekat sini uh, soalan kamu dia kata semua nombor perdana ialah nombor genap so tengok dekat sini dua je yang nombor genap yang lain semua nampak macam nombor ganjil. Okay, ha, so memang betul lah nombor perdana seharusnya uh, satu iaitu nombor dua je nombor genap yang lain seharusnya nombor ganjil sebab itulah pernyataan kamu ini adalah pernyataan palsu kerana bukan semua nombor perdana ialah nombor genap sebaliknya sebilangan ke okay, sebilangan nombor perdana ialah nombor genap kerana majoriti yang lain nombor uh, perdana adalah nombor ganjil. So kamu nak membuat penyangkal. Okey kamu dah ada pernyataan, kamu dah declare ataupun kamu dah memastikan jawapan pernyataan kamu ini adalah palsu. So kamu nak menyangkal ataupun nak menguatkan lagi jawapan palsu kamu ni. Okey kamu sediakan penyangkal. Penyangkal bermaksud menyediakan contoh. Okey kamu dah kata palsu ini eh jawapan kamu ini adalah palsu. Kenapa kamu kata palsu? Itulah mengapa itulah sebenarnya penyangkal. Okey kerana hanya angka 2 okey penyangkalnya lah, penyangkalnya adalah hanya angka 2 ialah nombor genap dan yang selebihnya ialah nombor ganjil. Okay? Uh, so, kamu dah kata jawapannya palsu. Kita nak tahu kenapa kamu kata jawapan dia palsu. So, kita sediakan penyangkal. Okay? Uh, so, itulah dia. Dia untuk menyokong kamu punya jawapan. Okay? So, itulah penyangkal. Jadi, jangan lupa untuk like sebagai tanda anda memperoleh ilmu daripada tontonan ini tinggalkan komen untuk sebarang penambahbaikan dan seterusnya subscribe untuk tidak ketinggalan video-video yang baru sehingga kita berjumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh